Okey, <coughs> kita mula eh. <coughs> Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, pada semua yang ada, so far ada 73 orang. Ah uh, dikabarkan dalam 130. Uh, mungkin ada lagi yang akan masuklah tapi kita ada buat recording. Uh, so nanti lepas sesi habis, tak tahulah mungkin kita habis dalam pukul 12 ke uh, Dalam 2 jam, kita try buat sejam untuk CQG, sejam untuk AES uh, Lepas tu, saya akan upload uh, video recording ni tadi dekat YouTube Nanti saya akan share link dia lah Saya akan bagi dekat Cik Afi juga Okey, suara saya clear, dengar jelas semua. Terus so, saya mula. Okey, dalam uh, RHB Investment Bank Berhad. Eh sorry, sorry, sebelum tu saya perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Ahmad Farid Zul bin Babu ataupun dalam industri ini dikenali sebagai Abah Fukon. Saya merupakan seorang risker ataupun uh, CFBR di RHB Investment Bank Cawangan USJ Taipan. Okey. So pada hari ni kelas kita nak tunjuk cara macam mana nak buat order dekat CQG, macam mana nak buat order dekat ASGTS. ini antara dua platform yang biasa kita gunakan untuk masukkan order lah. Okay. Pada sesiapa yang sebelum ni pernah dengar pasal trading view, okay, saya info sikit lah. Trading view sebelum ni kita gunakan untuk buat paper trading. Okay, paper trading dia canggih lah dia boleh buat paper trading dan semua dan masih lagi boleh buat paper trading, trading view masih lagi on. Cuma dah tak boleh link dengan CQG. Bermakna kalau kata kita buat paper trading tu, kita nak link dengan CQG, kita nak trade dekat trading view nak key in order dekat trading view dah tak boleh. Bukan masalah RSB bukan masalah SQG kita dah check ini adalah daripada trading view sendiri tak nak link dengan SQG dan dia orang mungkin nak nak RSB sendiri keluarkan satu portal yang maknanya nanti bila uh, dekat panel trading tra, trading view tu dia tak nak keluar SQG mungkin dia nak keluar RSB something like that lah tapi benda ni makan masa untuk develop dan untuk negotiate dan sebagainya. Percubaan pertama masih lagi gagal. Kita tengoklah kalau ada berita gembira saya akan update dekat dalam telegram channel saya. Kalau tak ada, kita memang kena tahu juga cara nak key in order dekat CQG. Untuk paper trade anda still lagi masih boleh guna trading view. Okay, ni trading view, Eh. Anda boleh subscribe yang pro version ataupun try yang dia punya trial dia dulu tapi trial one month tak ada tak boleh nak buat paper trade sebab nak buat paper trade tu dia kena pakai real time data untuk CPO bila bila real time data anda kena add on untuk bulan yang pertama tu adalah trial tapi still anda kena add on dekat bahagian pricing ni kan dekat bahagian bawah sekali ni anda kena add on Bawa pergi dia, bagi bawah dia, scroll. Dia ada tunjuk available market. Okay. Yang, ini yang popular apa semua, kita pergi kepada Asia Pasifik. Dia ada FTXC. Jangan ambil yang FTXC ni. Ambil yang MYX ni. Termasuk stock, futures dengan indis. So, futures tu termasuklah dengan CPO. So, kalau anda end on MYX data ni, dia punya data murah je. USD satu saja sebulan. Anda akan dapat live price untuk FCPO barulah anda boleh dengan jayanya buat paper trade dekat trading view okay? dia akan bagilah demo punya fund untuk anda buat paper trade boleh trade dekat situ lah, untuk, untuk apa orang kata untuk test kita punya kefahaman technical analysis, apa yang anda dah belajar dengan WR apa semua Uh, betul tak baik kat sini sell kat sini macam mana uh, performance anda punya demo atau paper trade tu dalam masa satu ke dua bulan tu untung ke tak sukses ke tak barulah pergi kepada real punya trade uh, deposit dan real punya trade biasanya dulu boleh trade directly dekat trading view bila siapa pakai CQG dan link dengan trading view tapi since 1 April uh, dah tak boleh buat lagi. So yang existing pun sampai 15 April je boleh guna. So kita fokus kena belajar cara nak key in order dekat CQG sendiri ataupun GTS Ayers. Ah, ha. maknanya kalau anda masih lagi nak pakai chat trading view tak ada masalah boleh tapi order still kena key in dekat CQG atau GTS Ayers. Okey, GTS Ayers percuma. Platform dia kalau CQG dia RM120 sebulan uh, tapi boleh dapat waiver boleh dapat waiver uh, kalau anda trade lebih daripada 100 lot. 100 lot ni maknanya satu lot anda buy dan sell dia dah kira sebagai dua. Okey. Dia dah kira sebagai dua. So uh, bagi saya tak perlu nak kejar lot ni untuk nak save RM120 punya fees tu. Yang penting quality of trading tu. Kalau satu pop, satu ataupun dua trade pun anda buat. Tetapi boleh menjana keuntungan yang banyak. Maknanya mungkin dapat lebih daripada 120 tu pun dah cukup baik lah sebenarnya. Uh, ni nanti nak kejar lot masuk entry yang tak buat quality. Rugi then tak guna pun. Okay. So kita start dengan CQG dulu. Lepas tu saya akan cerita masa mana nak get order dekat uh, ASGTS pula. Okey, dekat CQG kita boleh apply demo account, okey. Demo account dia simple je nak apply. Saya bagi satu link. Dekat uh, dalam chat eh. Dalam chat ni saya bagi satu link. To all to everyone, okey chat. Okey, link ni bila anda ambil, anda buka klik je sebab dia link ni memang dah terus pergi kepada demo anda hanya apply demo ni uh, isi nama anda email uh, dia akan bagi satu minggu punya demo seminggu je ke memang seminggu je sebab dia data data yang dia orang bagi tu dia orang kena bayar kalau walaupun untuk demo jadi dia bagi seminggu saja kalau kata dah expired anda rasa perlu lagi nak try demo dia anda apply lagi tapi pakai email yang lain pula Ah uh, dia akan bagi juga. Cuma demo dia ni dia tak ada CPU. Tapi walau bagaimanapun anda boleh test untuk soya oil ataupun untuk crude oil ataupun mana-mana produk ya yang, available lah yang anda suka lah untuk nak faham dengan cara betul tak cara aku faham cara key order ni. Ah uh, tu je sebenarnya. So once anda dah live anda masuk betul-betul uh, CQG yang live anda dapat uh, nampaklah yang yang CPO punya CPO punya data. Jadi tak ada lah orang kata hu hara sangat sebab dah faham cara nak guna. Okey dan hari ini juga anda datang kelas uh, webinar malam ni untuk fahamkanlah. Okey. So upon login untuk CQJ demo walaupun uh, saya buat webinar tapi saya pun akan menggunakan demo punya account. So kita tak akan go to pakai uh, CPO sebab CPO tak ada kat demo kita akan Test dekat crude oil. Okay. First time bila anda login demo account CQG ni. Demo ni. Dia akan keluar default. Macam ni ya. <coughs> default layout dia. So. <coughs> anda boleh adjust ikut yang mana anda suka. Kalau macam saya. Yang ni tak perlu. Saya boleh buang. Anda juga boleh tambah tab sebenarnya dekat sini. Boleh adjust more tab tab tu boleh kosong, boleh set balik. Ni juga anda boleh delete semua dan susun balik tak ada masalah. Ikut kesesuaian. So tapi kalau nak mudah, ada banyak info yang dia dah buat kat sini dah dah agak okey. So saya akan removekan certain things. Yang ni saya tak mau. <coughs> yang <coughs> sorry ya batuk sikit eh. <coughs> yang quotes ni uh, bagus juga tapi agak semak banyak sangat quotes. So kalau kalau anda nak maintain satu dua produk dekat sini quotes boleh ataupun anda delete je uh, bagi ruang yang lebih besar untuk chat dan yang inilah uh, so sebab kita fokus memang nak trade CPO je kan uh, kalau betul-betul nak juga tengok code saya rasa better bubu dekat <coughs> dekat tab yang lain add tab kat sini uh, <coughs> katakanlah nanti nama dia buat quotes yang ni dekat home eh. Okay, so codes ni anda letak lah. Buat new list pun boleh. Buat CLE. Buat ZLE. Buat ZCE. Pro oil, soya dengan corn. Model. Sebenarnya so, kat sini anda boleh tambah lagi lah info dia. Manage column. Untuk tambah apa lagi info yang anda nak masukkan. Okay. High, low dia ke apa kan. Uh, so ni quotes dia lah nak tengok. Kalau nak tengok pergerakan dia kat sini. Bagi saya tak penting sangat sebab kita fokus kepada satu produk dan dekat sini kita boleh nampak price dia. Okay. So dekat sini, dekat sini saya suka saya suka sebelah sini lah. Ada orang ada uh, dia suka sebelah sana. Tak kisahlah mana-mana lah. Okay. Lepas tu saya akan bagi ruang kat leader ni. Leader ni bagi panjang sikit supaya saya nampak bawah dia lebih banyak. Yang ni saya akan adjust macam ni. Yang ni penting eh. Uh, account summary order working ni. Order fill ni. Position dengan purchase and sales. Alamak, salah pula. Dia pergi balik. Oh, saya cuba adjust feeder ni. Dia kena main-main, kena tarik-tarik sikit feeder ni. Sekejap <coughs> yeah, eh. Kena buat sini. ni. ha, baru panjang so ni kita drag besarkan chart dia okey macam tu so senang okey so macam mana nak tukar bawah ni ikut produk aja lah kalau CPU MPOM 22 ah ha, tapi CPU tak ada kat demo so dia akan tak ada apa-apalah dia kosonglah dia kata macam ni lah <coughs> so untuk tujuan CQG ni ibarat macam M+ ke tuan Uh, kalau dari segi platform wise uh, ha, macam itulah maknanya M plus tu untuk platform equity untuk broker M plus so yang ini untuk broker RSP punya platform untuk CPO uh, ha, macam itulah tapi dia bukan untuk saham dia untuk futures saja. So kita letak CLE untuk crude oil tadi. Uh, so yang current active month dia adalah bulan Mei C -E L E K 22. Uh, jangan risau tentang kod macam mana berapa ke semua ya. dalam channel Telegram nanti saya akan share kan kod apa nak kena tukar dan sebagainya. So just you have to be alert jelah. Kita akan pin pin kan Contract uh, kontrak mana yang selalu akan nak tukar dan kena pakai dan sebagainya. Okay. Dan kalau nak PM saya pun tak ada masalah. Okay. So Hmm, dekat sini, uh, ni chart eh. Uh, eh, ni mikro e mini S&P kita tak trade ni index ni index pun tak sana ah. So kita tukar juga crude oil. Okey, ni crude oil punya chart. Ini 5 minit. Ini 60 minit. 60 minit kita boleh juga tukar kepada crude oil juga. Ataupun yang ni daily boleh tukar crude oil juga ataupun mungkin yang ni tak ya. Ini pelik. Eh mungkin nak tengok commodity lain contoh soya soya bean oil ni dia ada kena-mengena dengan CPO sikit so hmm. boleh juga, really so tengok dia punya moving average kalau trending kan buy oh lekat sini sell banyak ni profit dapat so macam tu lah dia punya layout untuk memudahkan kita pakai macam ni lah senang kita susun macam ni je Okey, yang bawah ni Okey ni tak apa kita tukar balik crude oil. Yang bawah ni kita pergi ke 5 minit supaya trading nanti kita nampak lah macam mana kita nak buat. Okey. Uh, tak kira cerita bawah lagi lah. Cerita yang kanan ni, dia punya drawing tools. Okey, drawing tools dia taklah secanggih macam trading view. Okey, Trading view, dia ada banyak Rowing tools dia superb lah. So, ada orang dah biasa dengan trading view, dia akan pakai trading view. Dia tak tengok lacak yang ni. Dia just guna untuk key in order saja CQG ni. Hmm, tetapi kalau kata ada good news, dia kata CQG boleh link balik dengan trading view. Ah, ha, Itu lagi bagus lah. Boleh key in order dekat trading view terus. Okay, ni trend line lah. Okay, trend line. Untuk kita buat support. ah uh, support. <coughs> okay. Uh, untuk kita buat resistant uh, resistant okey so ini uh, fibonacci retracement uh, dia simple je uh, dia tak canggih okey dia tak ada banyak yang drawing tools yang lain lah more or less lebih kurang pada ni je uh, ni mungkin jadi supply area okey so macam mana nak pakai indikator pula indikator dekat okey dari segi chart boleh tukar kat sini juga lah. Nak pakai holo candle ke apa, apa. Tapi yang biasa kita pakai adalah candle lah. Okay. Dan time frame dia tukar dia kat sini. Tak payah klik continuation eh. Continuation dia akan tiba-tiba nanti hilang ada punya data. Uh, sebab continuation tak ada. Kita di situ je tak bagi. So cukup dengan data yang ada. Lepas tu <coughs> indicator. Indicator dekat study ni eh dekat study ni anda boleh pilih lah nak masukkan Voyager Band ke, Moving Average ke, MACD ke, RSI ke dan sebagainya. Okey, so kalau kata kalau pilih Moving Average. Okey, kita pilih Moving Average yang kat sini simple 21. Nampak dia tulis SIM 21. Dekat sini kita adjust. Ada button gear dia. So kalau nak tukar kepada exponential, jadilah EMA punya Moving Average. So kalau line nak besarkan, nak tebalkan, nak tukar color, warna ungu ke, kat situ lah. Okay, so okay je, macam tu. Itu chat. Okay, uh, yang item bawah ni yang penting, kita perlu tahu ada account summary kita lah. Kita punya balance, which is demo, dia bagi RM100,000 USD. Okay. Uh, working order. Working order, oh ni sepatutnya kita tambah satu lagi. Uh, orders. order this order this odes okay. ni apa saja kita key in semua dia akan dia akan masuk dia akan nampak dekat dalam order step walaupun kita cancel walaupun uh, order tu dah fill order tu queue semua akan nampak Okay. apa beza dengan order working pula order working adalah contoh kita masuk position buy tapi TP dengan SL kita queue hidup lah. Maknanya order tu masih lagi hidup sebab dia dalam queue. Itu namanya order okay kita akan nampak kat sini. Dekat dalam ladder ni pun sebenarnya kita akan nampak nanti saya akan tunjukkan. Order fill. Order fill adalah order yang dah match lah. Bagi saya order fill ni tak penting boleh tutup sebab kita akan nampak order fill ni dekat purchase and sales ni nanti. Lepas tu position. Position kita tarik sini lah position kita akan nampak ada position buy ke sell ke apa semua. Dekat sini pun kita nampak position sebenarnya. Okey, cara nak key in. Cara yang paling senang kita ada kita ada beberapa cara. direct punya order queue ataupun pakai sistem bracket ataupun kita pakai sistem Dah order, tapi kita pakai OCO. Kita tambah OCO. OCO. Apa maksud OCO? OCO ni one cancel others. Maknanya kita letak TP dengan SL. TP ni target price lah. SL ni stop loss lah. Jadi bila kita letak, salah satu kena dia akan cancel automatically which is senang. Kita tak perlu cancelkan secara manual lagi. So kita boleh tinggalkan dengan tenang. Okay. So, jangan risau. Saya akan tunjukkan semua cara-cara dia. Uh, sebelum tu, Sebelum tu saya nak awak anda semua faham tentang basic order. Basic order. Okey, contoh dalam gambar ni. Okey, nampak eh? Jelas tak gambar eh? eh, ni? Okay, ini adalah price. ini <coughs> adalah price ada candle kan bergerak kan. Okey, inilah harga semasa dia. Maknanya sebab last candle kan. Okey. Jadi tengah-tengah ni, eh, tengah-tengah pula garis-garis garis kuning ni adalah 4850. 4850 ni adalah harga semasa. Okey, harga semasa. Jadi, jika anda menggunakan buy market ataupun sell market, dia akan kena dekat harga semasa. Okey, actually depends lah masa kita key in tu harga harga futures ni ataupun commodities dia, dia sangat laju. Masa kita key in tu ada millisecond ke apa, dia akan berubah tak semesti kita dapat 4850 masa tu mungkin harga dapat 855 kita dapat 4855 lah dia dekat dengan bid bid ataupun ask dia tu okey bid apa itu bid dengan ask bid dengan ask yang ni yang gedik-gedik ni eh okay, jap mana pula punya ni tadi ah ni yang gedik-gedik ni ni sebelah kiri ni buy sebelah kanan ni sell ah ni bid bit dengan as lah. Belah bawah Q buy, belah atas Q sell. Okay. Ini uh, ni dia, dia uh, yang ni tengah-tengah nampak -tengah, yang gerak-gerak merah biru ni. Uh, ni kira bit, ni kira as. Bit adalah sebelah buy, as adalah sebelah sell. Okay. So, jadi bila kita buy, kita akan buy dekat sell punya price. Orang yang Q sell lah. Uh, sebab market price ni dia terus dapat automatically. Dia tak perlu key in order. Dia tak perlu key in price. Ha, maknanya dia akan bagi instantly harga semasa. Okay. Bila kita berada di atas sini. Okay. Bila kita berada di atas sini. Kita nak masuk sell tapi kita nak queue. Ha, maksudnya kita menggunakan sell limit order. Uh, siapa yang biasa dengan saham dia tahulah kalau kata bila dia dah beli satu-satu saham tu dia nak jual dia jual dekat harga atas order tu sebenarnya adalah sell limit of course bila kita beli kita nak jual dengan harga yang tinggi so bila kita nak jual dengan harga yang tinggi kita queue sell limit lah sama juga yang ni kalau kita dah ada buy position sell limit akan jadi TP target price dia sama juga kalau kita dah ada sell position buy limit akan jadi TP target price dia ataupun buy limit boleh jadi entry. Kalau kita rasa harga akan turun pergi 4820 dulu. Aku tak nak beli dekat 4850 tapi aku nak beli dekat 4820. So aku nak queue dekat buy limit 4820. Dudududududududud, harga turun kenalah buy limit ni 4820 kita dapat lah so instead of kita beli dekat harga 4850 kita beli kita dapat beli dekat 4820 which is murah sikit lah 30 point Ah, uh, so kita expect dekat sini bila dah buy baru dia naik Ah, uh, then barulah kita set sell limit untuk TP kan dia uh, mungkin dekat 4900 ok Ah, uh, sama juga konsep kalau kita rasa macam rasanya dekat sini aa uh, tak nak masuk lagi uh, sell nak masuk sell dekat sini entry 4900 kita pun queue siap-siap okay. kena ingat kalau kata kita sell atas daripada market price kita kena pakai sell limit kita buy daripada kita buy bawah daripada market price kita kena pakai buy limit Okay, sell limit dan buy limit boleh jadi entry dan boleh jadi tp Okay, depends dekat mana kita nak queue order tu. Ah ha, kita nak masuk order tu dekat mana, dekat area mana. So, di sinilah tempat dia. Kalau kat bawah ni, kalau kat atas ni, sinilah tempat dia. Inilah order yang sepatutnya. Okey, apa pula stop ni? Stop ni, stop ataupun stop limit eh. Ah ha, stop ataupun stop limit. Ha, kalau untuk CQG, dia untuk stop loss, kita pakai stop limit lah. Eh, sorry, untuk stop loss, kita pakai stop lah. Tapi untuk ASGTS, kita akan pakai stop limit yang ada range stop limit ni dia sama je macam stop cuma range dia tu kita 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 set sendiri. Ha, macam stop ni dia dah automatically ada 40 tick range. Jadi untuk stop ni dia boleh jadi stop loss, dia boleh jadi entry juga. So kena faham. Ini konsep basic asas ni uh, kalau orang dulu-dulu ada -dulu, ha, memang kena fahamkan semua ni. Sebab apa? Sebab dulu tak ada order, tak ada sistem yang canggih yang bila kita masuk order ada TP dengan SL terus tak ada. Kita kena tahu order apa yang kita nak pakai. Tapi sekarang macam alhamdulillah lah canggih sikit lah macam CQG pun ada eh apa nama ASGTS pun ada type of order yang mana bila kita masuk kita just set dia punya TP dengan SL. So tak ada lah pening sangat dengan dengan order ni. Uh, okay. So stop ni kalau kita ada sell position, kita berharap harga akan jatuh. Okay. Uh, tetapi kalau harga naik macam mana? So kalau harga naik, kita nak stopkan dia daripada terus rugi, kita letaklah buy stop. Okay. Inilah tujuan dia buy stop dekat atas ni. Kenapa dia letak kat atas buy, kena pakai buy stop? Sebab kalau kita pakai buy limit, kita letak atas daripada market price, dia akan automatically match dekat market price. Okay, sebab buy limit tempat dia bawah daripada market price. Kalau kat atas kita kena pakai buy stop. Sama juga kalau sell stop. Uh, sell stop ni kalau kita berada dalam buy position. Harga kita expect of course nak naik. Barulah kita untung. Tapi apa akan berlaku jika harga jatuh? So mestilah kita nak stopkan daripada kerugian. So kita letak sell stop kat sini supaya dia boleh cut loss. So, kalau dia jatuh lagi pun kita dah tak rugi. Loss kita sampai sini saja. So, itulah uh, kegunaan dia. Uh, kenapa kita pakai sell stop? Sebab kalau kita pakai sell limit, dia akan automatically match juga dekat market price. Sebab sell limit tempat dia atas daripada market price. Bawah, kena pakai sell stop. Okay? Uh, so, begitu juga kalau anda tak ada position. Anda nak beli tapi anda nak beli masa breakout aku tak nak beli dekat sini. Aku tak nak beli dekat sini. Aku rasa dekat sini ada resistant area contohnya kan. So bila nak bila bila nak beli dekat resistant area ni kalau breakout ni baru dia naik contoh. Kita kena pakai buy stop. Kita tak boleh pakai buy limit. Sebab so, kalau kita salah order pakai buy limit, dia akan match terus dekat market price. Nah, nanti mula kelangkabut. Eh, kenapa? Saya nak queue dekat sini tapi terus match. Ah ha, rupanya dah tersalah order. Okey. Sama juga dengan sell. Kalau kata kita nak sell on breakout, kita untuk entry kita nak pakai sell stop lah, kita tak boleh pakai sell limit. Buy limit pun boleh letak atas market price ke tuan. Buy limit kalau letak atas market price, dia akan terus match dekat market price. Sama juga sell limit. Kalau kata kita letak bawah daripada market price, dia akan terus match dekat market price. Ibarat macam ni lah. Ini harga pasaran. Kita pergi pasar. Harga ikan sekilo RM4. Ikan apa tak tahulah. Mana ada ikan harga sekilo RM4 lah sekarang. Lepas tu. Uh, kita pula nak nak nak, nak beli. Uh, sepatutnya orang nak beli. Dia tawar harga lagi kedah. Uh, ni kira limit order ni. Kira normal punya circumstances. So bila kita nak beli harga uh, kita tahu harga macam mana lah RM1 lah, RM3 lah, setengah lah. Okay lah normal lah kita maknanya kita macam pakai buy limit tau. Lah. Uh, tapi tiba-tiba kita kata uh, harga RM4 tak apalah kak saya beli harga lim, saya beli RM5 saya beli dengan harga RM5 sekilo. Orang kedai tu mesti pelik. Orang pasar tu orang yang jual tu mesti pelik. Apa hal dia ni aku jual RM4 sekilo dia nak beli RM5 sekilo. Ha, uh, tapi dia kata, tak apa kak, saya jual RM4. Ambil. Ha, uh, maknanya dia terus akan match dekat harga market juga kita tak boleh tiba-tiba nak beli dekat harga tu kecuali kalau kita pakai buy stock. So faham eh konsep dia? Eh? Itu analogi yang simple lah. Yang saya selalu gunakan. Okey, so dah faham ini, yang ni uh, gambar print screen kan, ambil simpan. Saya so, ni record ke tak record lah. Tadi rasa macam dah record. Okey, ada ada record. Okey. So boleh letak dekat sebelah PC ke apa ke untuk siapa yang tak tak jelas, tak faham lagi lah Maknanya at least ni boleh jadikan reference. Ah, uh, tapi saya tahu ramai yang dah master, ah uh, dia dah tahu dah bahagian-bahagian order yang ni. So dia, dia, just nak tahu macam mana nak key in dekat ah uh, SQG atau ACTS. Okey. So sekarang kita buat secara Uh, apa nama Amali uh, ha, Amali uh, Amali uh, ke? Betul lah Amali lah secara teknikalnya Kita buat Menggunakan buy market okay, Sekarang ni nampak lah Harga gerak dah laju Nak crude oil lah uh, So ni dekat sini Dia ada button tau okay, Dia ada button B1 MKT S1 MKT MKT ni maksudnya market S1 ni pun maksudnya market. So sekarang ni kita pakai market order je dulu. Ah kita nak bagi fahamkan situasi ni gerak laju-laju kan rajuan, rajuan. nampak di ah, susahnya terus beli by market. by market pun dapat 111. Ah ha, tengok harga tu sebab dia bergerak laju kita tak boleh pilih lah. Ah ha, ni harga yang kita dah belilah. Dia bagi order notification dah match dekat 111. 100.11 lah market order yang match. So dekat bawah ni dekat font display untuk CQG tak boleh besar kan. Uh, kalau anda nak besar lagi, anda kena pakai screen yang besar, browser ni akan jadi besar. Uh, sebab ni kan, kita dia kecil dan besar, dia depends on browser. So, sebab so, yang ni saya, saya, saya tak boleh nak buat dekat screen besar sebab nanti sekejap sekejap selalu hilang. Hello. Dengar tak? Dengar eh. Okey. Okey. Ah uh, macam saya, saya saya cuba ulang, kalau cara, salah satu cara nak besar sebab dia based on browser tau. Dia tak ada yang default yang boleh besarkan lagi dia punya font. Sebab kalau kita pergi dekat dia punya interface pun dia tak ada bahagian yang besarkan font. Okey so, cara dia kita pergi dekat zoom ni dekat browser, dekat zoom ni kita besarkan macam ni lah ha, kalau kata macam untuk if let's say ada skrin besar, boleh besarkan lagi baik lah, ya. ha, so kalau tak dia jadi kecil-kecil lah, -kecil, ya. ha, so sekarang saya try pakai satu dua, satu sepuluh lah besarkan sikit untuk nampak oh, kalau saya tekan buy market saya tekan buy market yang ni dia keluar order notification. Tak sempat nak explain lagi tadi. Sekejap. Okay, bila dia dah keluar order notification ni kan, dia keluar open market, fill. Dia tulis status fill maksudnya dah match. Dekat atas ni ada L1. L1 ni maksudnya long 1. Buy 1 position. Dekat mana? 111. 111. So sekarang harga dah jatuh balik. So sekarang tengah rugi $320. Okay. So kalau kita pergi tengok dekat position, dekat bawah ni, dia ada tulis. Ada long 1. 111 uh, 300 tengah Dia dia tunjuklah profit and loss dia yang sedang bergerak-gerak al. Dekat sini kita boleh tutup juga liquidate, dekat sini kita boleh reverse. Reverse ni maksudnya dia tutup position dan position buy dia masuk sell. Okey. Uh, dekat order tak ada apa-apa sebab order yang match saja tadi sebab kita tak buat DP dengan sell ni. Okey, order working tak ada apa-apa, purchase and pun tak ada apa-apa lagi sebab kita tak tutup position lagi. Okey. Order notification ni tutup je dulu. So kita nak fahamkan buy market dengan sell market dulu. Okey, dekat sini kita sell market balik untuk tutup. So kita tekan S1 lah. Okey, dia keluar fill balik. Dia bagi tahu okey order anda dah tutup dekat 9977. Okey, so kita pun tutup. So nampak tak profit and loss kita rugi 340 dolar. So dekat position dah tak ada kosong. Saya tarik sikit ke atas. Position kosong, order tak ada ada satu buy ada satu sell. Ha. Dekat order working tak ada, dekat purchase and sell dia tunjuk. Satu buy satu sell rugi 340. So kalau kita breakdown ni dia pergi kat bawah ni dia tunjuk yang buy tadi berapa, yang sell tadi berapa. Okay. Okay. salah satu cara lagi kita buy balik. Ni masih lagi menggunakan market order je eh. Ya. Saya tak tunjuk uh, uh, order yang canggih lagi. Okay, so saya buy, place order, market order, market. Dia fill kali ni dekat 102. Okay. 102 dekat position. Okay, dia tunjuk yang price yang baru masuk ni je tadi. 102. Dia tunjuk negatif 60. Dekat sini dia campur semua. Yang tadi sekali. Yang ni sekali. Yang rugi 340 ni campur dengan current position. Yang ni. So dia jadi sini. Ini kira for the day punya lah. Ha, sini anda boleh nampak semua punya. Tapi kalau anda dah tengok, aku nak tengok yang position aku yang baru ni saja. Ah, ha, Pergi dekat bahagian position lah. Okay. So, salah satu cara lagi anda boleh klik dekat sini. Tekan liquidate. Bila anda tekan liquidate, dia tutup position dekat market. Dia akan sell market. Function dia sama dengan anda tekan sell market ni tadilah. Ah ha, cuma dekat Cuma ada orang suka pakai macam tu, ada orang suka pakai macam ni. It depends. Okay. Itu kalau buy market, sell market. Very simple, very straightforward. Ha, kalau yang ni, senang lah. Maknanya kalau orang nak jenis nak tengok tekan-tekan macam itu, nak cepat, cara yang mudah itulah dia. Ha, tapi kita pergi kepada order lain, contohnya limit order. Buy tadi tekan apa? Tekan ni. Ha? B1. B1 ni market MKT. Ha. Kalau sell tekan ni. S1. Ini kalau market order lah. Market order. Lah. Macam saya sell sekarang kan. Ha. Dia terus keluar order notification. Maknanya sell 99, 96. Okay. Ha. So kalau saya nak tutup balik, saya buy balik. Itu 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 cara simple dia lah. Okay. Okay. Itu kalau buy market, sell market. Kalau macam mana nak buy limit sell limit pula buy limit sell limit okey kita nampak eh sebelah kiri ni semua adalah buy side sebelah kanan ni semua adalah sell side Asal ah, sabar tuan nanti saya cerita ya yeah, SL dengan uh, TP okey so yang ni uh, harga yang tengah-tengah dia bid dengan as yang bergerak-gerak lah sebab laju lah okay. so kalau kita nak pakai buy limit pula cakap um, Okay tengok chart kononnya tengok chart kan chart, oh aku rasa dekat sini dekat harga 180 ni dia nak baru baru aku nak masuk sell sebab kat sini ada Resistant contoh lah kan so kita pun scroll ke atas 180 kita klik Okay bila kita klik Dia dekat sini tengah-tengah ni dia akan keluar ini, dia akan jadi besar so limit order kita pakai. Kita place dia Q lah. Uh, maknanya Q sell dekat harga RM180. Ini kalau kita nak pakai day. Eh. Uh, kalau kita nak pakai GTC, kita klik GTC. Ha, tengok dah match lah. Uh, GTC maksudnya good till cancel. Maknanya order tu kalau tak match, dia akan bawa kari esok. Okay. So dah match. Dia keluar notification ni lagi. Dia keluar notification ni kita sell dekat 180. Okay. So, bila bila jadi macam ni, okay, ada cara yang mudah untuk sebenarnya kita buat TP dengan SL. Pergi dekat order action ni, dekat order notification yang fill ni, pergi dekat order action, kita tekan bracket. Bila kita tekan bracket, dia ada keluar target target profit dengan stop loss. Okay, tick yang dua-dua, kita set Uh, buy price buy price lah kalau saya senang kalau ada orang nak buy tick terbulang lah Okay, so kalau macam tadi sell dekat seratus lapan puluh so mungkin saya nak profit dekat seratus lima puluh so stock loss pula, saya mungkin ambil dekat seratus seratus satu Okay, ok so saya place dia jadi TP dengan SL. Nampak tak dekat sini tiba-tiba dia ada dua. Dia ada queue. Ah, ha, kat sini boleh cancel order jugalah. So dia akan jadi TP dengan SL. Ni TP dia. Eh sorry ni SL dia. TP dia kat bawah ni. Okay dekat dalam order ni. Kita boleh nampak. Ada working, working. Dia punya link chain ni sama. Order working. Okay kalau TP kena. SL automatically akan dia cancelkan. Kalau SL kena, TP akan automatically di cancelkan. Sebab apa? Sebab order tu dia ada link. Pastikan color ni sama. Baru dia link. Kalau color ni tak sama, maknanya salah satu kena, salah satu tu anda kena manual cancel kan. Okay, yang tu kena faham. Okay. Sama juga market order tadi. Eh. Market order tadi, bila fill pun anda boleh buat TP dia. Contoh saya uh, sell lagi satu. Pakai market order pula. Okay. Ni dah ada position satu sell. Saya sell lagi satu. So dia jadi dua sell lah. Eh jap, tak pakai. Sorry tak pakai. Tak tekan market tadi. Saya tekan limit. Oh bukan bukan. Sekejap eh. Saya cancelkan balik. Eh ni pasal line saya tak clear Patutnya sudah sell market ni dah match lah kan, eh? ni saat lah kalau demo. Ah, okay, dah match. Yang tu kita abaikan satu ni. Ini client ni sebab bila ada status worker ini client ni maknanya internet kita tak stable. Internet saya tak stable ni. Okay, so tu biarkan. Kalau kita re-login dia akan hilang lah. Ini klien ni. So ada ada dua, ada dua. Ah, dia dah. Ha, ah, betul. Dan ada dua apa? Dua oh, image pula ini. Sekejap eh. Buy boleh satu. Slow sikit internet saya sebab ada tiga orang pakai Zoom. Eh uh, apa? Dah ada dua position eh. Dah ada dua position. Okey, satu tu dah ada TP dengan SL. Satu lagi tak ada. Yang dekat sini uh, anda boleh buat tekan balik fill notification ni. Dia keluar balik anda boleh adjust uh, dekat sini. Tengok time dia yang paling latest yang atas. Yang ni. Untuk anda buat bracket terbalik. Okay. Uh, so Uh, masuk tadi 67 katakanlah nak profit 1020 20 pula. Uh, SL katakanlah sama cuma beza satu tick. Please ya. So dia jadi dua. Okey. Satu kalau kita nak sama nak nak bagi sama pun boleh juga sebenarnya. Kita edit kat sini je. Edit dia punya lot je. Tapi kalau kita nak harga lain-lain, ah -lain, uh, macam tadi lah. Kita buat dua berbeza tapi dah kena dah satu dah kena. Satu dah kena TP, ah uh, ngam-ngam dia hit resistant lepas tu dia terjun. So uh, satu lagi jelah tinggal position yang lain. Apa masuk cancelkan bila touch TP atau SL, closekan ke. Closekan cancelkan working orders ni. Itu kalau dia tak link. Yang ni dia link tak apa sebab kalau kena TP dia automatically cancel. Kena tengok color ni. Sebab ada orang, dia buat macam ni. Okay, saya tutup dulu. Saya pakai go flat untuk tutup semua. Ada orang, dia buat macam ni. Okay, dia buy market. Lepas tu, dia buat stop loss. Dia buat manual. Dia tekan kat sini. Lepas tu TP, dia buat manual. Dia tekan kat sini. Kalau anda pergi tengok walking, nampak tak? Tak sama color dia dia tak sama. Color dia tak sama. So maknanya kalau TP kena, SL ni dia akan dia akan maintain dekat sini. So anda kena jaga always working, always check balik position dengan uh, working orders. Uh, sebab tak nak benda benda ni jaga. Kanti kita ingat macam oh, abah cakap automatically uh, cancel. Uh, tapi rupanya order yang dia pakai ni sebenarnya manual. Bukan yang dia pakai dekat sini. Bracket ni Okay. Faham eh? So, tak jaya kita tengok eh. Kalau dia kena stop loss. Mana tu dia tak ni. ni. Kita tarik. Ni boleh tarik eh. ni, nah, Untuk amen kan dia. Nak amen kat sini pun boleh juga. Kat pensel ni. Eh? Okay. Kita bagi dia kena stop loss. Okay, stop loss dah kena. Nampak? Working order maintain. Yang yang at TP ni. Okay lah. Tak apalah kalau dia terus turun. Tapi kalau harga naik. Harga naik, naik, kena. Dia akan buka satu sel. Sedangkan kita dah tak ada position, kita pun ingat macam, ah, tak apalah, log out lah. Nak pergi minum dengan kawan, tinggal. Tapi sebenarnya ada working order, tak cancel kat sini satu. Buka-buka, ada satu sell position. Oh, kalau harga jatuh, tak apa untung lah. Tapi kalau harga naik, pergi 105 ke 106, malam tu spike, kita tak sedar, habis lah. So, kena jaga-jaga. Okay, so, always check working order anda dengan position. Okay, order working yang ni, position yang ni. Ataupun tengok yang kat sini. Kalau kosong, dia tak ada satu ni. Ha. Dia tak ada L, dia tak ada apa semua. Dia hanya dia hanya ada ni saja. Profit and loss yang tak ada position. Okay. Itu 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 dia punya konsep lah. Sebab tu penting kita pakai fill order tadi ataupun bracket order yang akan saya tunjukkan nanti lah. Okay. Itu cara kalau nak bagi saya tak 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 wise lah kalau nak pakai order yang asing-asing macam tadi tu. Ha, sebab buat apa kita nak buat macam tu sedangkan dah ada order yang lebih baik yang kita boleh gunakan. Okey. Contoh kalau buy market, kita buat kita dah match, kita pergi adjust kat sini untuk masukkan bracket TP dengan SL. Tapi orang kata macam eh price laju. Nanti bila dah match saya tak sempat nak buat TP dengan SL. SL lah kena tiba-tiba price gerak 50 point ke 100 point saya dah rugi banyak tak tak sempat nak buat solo. Okey sebab tu ada order bracket. Saya yang saya akan tunjuk. Maknanya dia masuk entry TP dengan SL sekali. Macam mana cara dia? Okey dekat OCO ni, OCO ni kita abaikan dulu. Kita klik bracket, bracket mode. Bila kita create bracket mode, kita tekan bagi dia highlight. Okey, bagi dia jadi warna oranye. Bila anda dah tekan jadi warna urin. Tutup dulu position ni. Bila anda dah, dah tekan bagi dia jadi warna urin. Nampak tak dekat sini? Bracket, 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 bracket. Dia ada bracket. So, ini kita nak bagi dia pergi tengah balik. Kita tekan ni. Nampak bawah ni. Eh? So, so uh, kalau kata uh, okay, nak queue Harga sekarang Harga sekarang okey dah kena resisten nak jatuh eh. Rasanya support dekat 9969 lah. 9969 baru dia akan buy balik. Okey. 9969 tekan dekat sini. Okey, tekan limit order lah of course sebab kita nak queue dekat bawah kan. So kita tekan. Okey, bila kita tekan je dia keluar terus TP dengan SL. Okey, nak letak TP berapa, nak letak SL berapa. Katakanlah saya boleh ah, Tak apa kita letak dekat ada 140 lah ah, ha, Macam tu SL ambil bawah sikit daripada ni 9945 lah Contoh So kita place lah ah, ha, Baca lah balik Confirm model Betul tak aku nak buy kat 9969 99. ah, ha, Aku punya TP 140 Punya stock loss 9945 Okay betul Place order Okay bila place order dekat atas ni nampak satu je sebab dia nampak entry je. Okay, dekat dalam bahagian order ni, dia nampak semua. Dia nampak walking, dia nampak park, dia nampak park. Sebab apa park? Sebab TP dengan SL tak nampak lagi. Sebab entry ni tak kena lagi. Dia sorok kan, dia hide dulu. Sebab kalau tak nanti TP dengan SL kena dulu sebelum entry kena, tak, tak betul lah kan. So, dia hanya nampak walking satu saja. Sebab itu dalam order walking, ada satu saja bahagian order baru kita nampak ini tapi status dia pak kalau entry ni dah match baru order workings yang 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 ni yang TP dengan SL ni yang color sama ni baru dia jadi working okey so kita tunggu harga harga, match kita nak bagi cepat kita gerakkanlah bagi dia kena Ini cara mudah paling paling best lah cara nak order macam ni pakai bracket order. Okey, kita bagi dia kena. Alhamdulillah. Boom. Okey, kena. Okey, uh, order match. Okey, fill. Bila fill je, nampak tak? Yang TP dengan SL tadi terus jadi working. Terus dia masuk jadi working. Yang dalam order ni tadi kan Yang status park ni tadi Terus jadi working Okay So Color pun sama So kita tahulah Kalau TP kena SL Automatically cancel SL kena TP auto, Automatically cancel So senang Peace of mind Kita tak Ya yeah, uh, Apa nama Pening-pening Just ikut Cara macam tu lah Bracket Tapi jangan lupa Unhighlightkan balik bracket ni uh, Kalau anda memang nak pakai Order bracket saja Okay lah Fine lah tapi kan tiba-tiba kan nak pakai yang nak tutup manual lah apa lah tiba-tiba pa pakai bracket TP dengan SL lah ada kejap lagi keluar. Contoh macam nilah dia nak dia nak dia nak sell sell market kan nak tutup position kan tapi terpakai bracket. Keluar TP dengan SL lagi tekan place order tak baca kan. Dia bertembung lah. Order order tu dia tutup tutup tapi kejap lagi kan ada pula TP dengan SL ni. Ha, contoh saya buat eh. Ha. Okay, eh, kejap. Ni kena pula. So, price is already market. Ada sistem baru lah, sekejap. Ah, nampak. Dia dah jadi. Oh, tak boleh. Ah, sekejap, sekejap eh. Sekejap eh oh silap tadi yang order dengan TP tu tadi dia punya TP dengan asal lain ha, tapi dia akan jadi bertembung lah. ha, so dia dah jadi tak betul lah so, instead of closing tadi position masih ada so eh, kena jaga-jaga lah. kalau kita pakai bracket je kalau kata dah tak ada position semua baru kita kick in bracket balik okay. so dalam trading ni dia tak boleh dia tak boleh kelabah dia tak boleh panik dia kena santai tapi kena alert kena be very alert kita check kita punya position, kita check kita punya working orders. Okey, kalau dalam konsep ni, okey kita nak tutup semua kita pakai go flat jelah. Bila go apa beza go flat? Go flat ni dia cancel kan working orders kita dan dia akan tutup position kita dekat market. Cuma kalau pakai go flat, kalau ada rejection kalau ada rejection kita nampak merah-merah ni bacalah reason dia kenapa kan. Check balik position kita sebab kadang-kadang margin tak cukup dia bertembung masa kita masa kita nak sell tu. Dia bertembung masa tu ada TP dengan SL lagi. So kali pertama dia akan cancelkan TP dengan SL tu. So kita kena liquidate kan kali kedua. kalau yang ni margin memang lebih pun sebab ada apa uh, 100 100,000 USD dia bagi kan. Macam mana kalau buy market saya set SL, TP tak set. Macam ni. Kalau buy. Okay, dekat ni. Kita pergi bracket. Kita nak set SL, TP tak set. TP tak payah masukkan lah. Masukkan lah SL dia. Kita masuk 9994. Soalan 95. Dah. So, dekat working orders ada satu je lah. Stop loss lah saja. TP tak ada. Ha. Uh. So macam mana pula nanti tiba-tiba nak TP Kita boleh tutup manual Kita boleh letak TP sendiri Set limit kemudian Tapi dia asing lah Dia tak sama lah Dia dah tak jadi Kalau match Match uh, Apa nama target price Stop loss dia tak automatik Dia cancel Ini kena jaga-jaga lah Atau Bagi saya Sebenarnya TP tu buat je Tapi buat harga jauh Okay, kalau saya lah pendapat saya sebab kita tak nak ada kacau a uh, sequence untuk uh, link TP dengan SL tu tadi. So kalau saya saya buy lepas tu saya tak nak letak TP saya letak SL dia TP saya nak bagi dia jalan kan. Saya pakai bracket. Okey TP saya set juga tetapi saya set jauh. Ah ha, uh, lah 102 ke 103 kan. Ah ha. So, okay. So, TP saya set jauh. So, kalau kata saya rasa macam harga naik, harga naik kan. Tapi tak kena lagi TP tu kan. Kita main lagi TP kita. Oh, naikkan lagi lah TP aku. 103, modify. Dia berubah kat sini 103. TP kita naik lagi. Ha. So, apa apa akan berlaku yang bestnya sini dia masih lagi link. Jadi bila <coughs> SL kita kena TP kita cancel. Kita pun tak lupa. Ataupun TP kita kena SL dia dia, dia cancel. Kita pun tak lupa. Ha, senang situ. So ataupun kalau macam kalau anda nak amend kan stock loss kan katakanlah oh harga dah naik sikit nak amend kan lah, sikit stock loss naik kan. Boleh juga. Ada yang salah kat situ boleh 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 adjust lah. Maknanya kita adjustable. <coughs> Sekejap, ya ya. Eh? Ah. MA macam mana nak set? Okay, macam saya saya, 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 cerita pasal chart tadi. MA kat sini ya, study ni. Nanti saya cancel dulu. Kat study. Masuk MA. Tutup. Dekat sini. Adjust. Nak simple moving average ataupun exponential. Nak 50, tukar 50. Nak 100, tukar 100 style dia boleh adjust kat sini lah. Ya. Color dia boleh adjust kat sini juga. Macam tu je. Okay. So kalau rasa benda-benda yang nak pandang ni semua semak. pergi uh, <coughs> ke kat sini. Uh, order buang. Uh, clear sikit. Okay. Uh, kalau tak set TP tapi nak close position manual macam mana ya tuan? Okey. Cik Arif tanya. Okey, TP tak tak set eh. So kita cancelkan TP. Kita biar stop loss dia. Eh. So nak tutup boleh tekan liquidate ataupun sekarang kita ada buy. Kita ada buy position, kita sell market, nak tutup manual. Dah tutup, cancel, position dah tak ada, apa yang ada lagi, working orders. Jangan lupa cancelkan working orders. Yang okay, ni. Dah cancel, habis. Ha. Kalau tak cancel working orders tu, kalau kena, dia buka position baru. Itu kena ingat. Ha. Tak kisah anda nak macam mana pun. Ada sebab nak cakap pasal key in order ni, ada orang suka style macam ni. Ada orang suka mungkin skumping style dia lebih suka macam ni. Uh, ada orang dia macam uh, aku suka bracket, aku pasang entry, TP, SL dah tinggal. Kena tak kena kena TP kena SL semua aku dah tak fikir. Ada orang macam tu. So tak kisah anda nak pakai macam mana, yang penting anda tahu anda check balik position, anda check balik working orders. Itu yang paling penting. Uh, supaya tidak berlaku uh, apa nama orang kata? benda yang kita terlepas pandang. Ah ha, benda yang kita terlepas pandang satu ataupun mungkin kita tak perasan, ah ha, takut kita tak aware ataupun eh uh, iyalah tertinggalan benda tu kita kita tak perasan sebab kalau salah order ni dia dua je. Sama ada untung ataupun rugi. Ah ha, untung tak apalah tapi kalau rugi tu yang kita tak nak. Nak-nak pula rugi yang boleh menyebabkan akaun kita efek banyak kan. Tu yang takut tu. Kalau nak buat trailing stop, ah uh, apply demo nanti test pakai yang ni ha. Uh. TSTP ni, TSTP ni trailing stop. Ada uh, dia ada warna highlight ni semua. Ada video saya boleh tengok yang bahagian trailing stop. Dekat sini ah search je Ahmad Babu cari bahagian trailing stop untuk segi sebab bahagian tu nak cerita lama banyak. Ah uh, bahagian tu kira kira advance order lah. So saya tak nak cerita dekat dekat sini sebab CQG pun tak habis lagi kita ada ASCTS lagi Ah uh, bagi saya satu lagi cara yang nak mudah uh, sebab dia dia agak agak pening sikit tu bagi saya cara mudah untuk trailing kan stop macam saya buat tadi adjustkan working order tu so naikkan contoh kalau kita buy dekat sini tadi kan 100 harga pula dah naik sekarang 125 kita punya stop loss mula-mula dekat 69 kita naik kena pergi 100 mm kena stok loss dekat sini. Jadi kalau kena kita dah protect kita punya loss tu tadi dah jadi mungkin min very minimum ataupun break even. Tak rugi dah. Okey, so untuk CQG apa lagi? Ah uh, OCO, OCO. Okey. Okey. Anda kata macam ni. Anda masuk uh, buy. Buy position. Ataupun buy limit ke apa. Tak kisahlah. Sebab saya suka pakai buy market, sell market ni sebab kita nak terus match bagi ada position. Kalau kita queue orang, uh, lagi tak kena orang, nak kena tunggu lagi. Okay. Dah ada kan? Okay. Bila kita ada order notification ni, kita boleh pilih bracket untuk masukkan TP dan SL. Okay. Andai kata kita terklik benda ni. Tertutup. Alamak. Macam mana nak buat TP dengan XL? Yang sama tadi. Yang link tadi. Kita boleh buat manual tapi tak nak itu. Nak salah satu kena, salah satu cancel sebab nak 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 pergi minum kopi dengan kawan. Untuk kan. So dekat sini, dekat bahagian tepi ni, ada order notification tau. Kita boleh tekan dia balik. Kita tekan show more. Dia akan tunjuk order yang kita masuk yang last tadi. So dekat sini kita klik balik. Kita tekan bracket. Boleh. Tetapi, tetapi eh andai kata kita dah tutup ataupun disconnected kita punya CQG ni bila kita buka balik order notification ni dah tak ada tau dia ada by session ha, maknanya bila kita dah terlog out masuk balik dah tak ada eh, ini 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 safe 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 safety dia kita boleh pergi kat sini tapi andai kata dah tak ada sebab malam tadi dah terlog out lepas tu login balik sebab baru teringat Rupanya aku tak masuk TP dengan SL lagi kan. Ha, so, contohlah kan. So, cara dia adalah pergi dekat sini. Yang bracket ni tadi kita tukar OCO. OCO ni maksud dia one cancel others. Maknanya kita buat TP dengan SL yang ada link. Salah satu kena, salah satu cancel. So, ini OCO ni kita buat bila dah ada position. Kalau bracket, kita buat, kita masukkan entry TP dengan SL sekali. So, bila kita buat OCO, kita highlight kan dia. Kita pilih lah. Uh, okay. Uh, dah ada position 115 TP nak buat 140 Tekan lah Sell limit lah kan Dekat atas uh, Mungkin nak ubah GTC Order ni kalau tak match Biarlah Q sampai esok Kata dia macam tu Ataupun sampai lusa sampai match lah Okay Q nampak tak Dia ada, ada Q sini Okay lepas tu kita pilih pula SL SL katakanlah masuk 15 Dekat sini boleh lah Ha, dekat ni masuk sell stop lah sebab dia bawah daripada market price. Kalau kita masuk sell limit, Aduh, masih hilang dengan suara ni. Hello? Hello? Enggak, dengar, dengar okey tak? Dia oh. dia bukan mute tau. Dia macam tak faham uh, a ni. Ni kalau lama tak tekan ke apa-apa ke, semua dia dia hilang. Dia ingat kita tak tak dia ingat kita tak Sekejap, kalau saya buat macam ni dengar tak? Sekejap eh. Okay. okay. Uh, kena macam ni juga. So, kalau saya buat macam ni, dia ada lampu. Tapi lampu tu... Uh, lampu tu... Dia akan kata kita tengah guna lah benda ni. Tapi dia jadi mute. Kalau saya buat macam tu. Bila kita cakap. Dia ingat kita tak guna tau. Uh, so dia automatically save. Battery. Save mode. Dia auto off. Sorry eh. Gangguan sikit. So sekarang sekarang tengah eh. Okay. Alright. Uh, so. Kita tekan. Uh, place. Order. Uh, so. So. Dia pun jadilah Tepi dengan SL Sebab tengok color dia sama So Itulah cara dia ha, uh, Maknanya anda boleh pakai order biasa Anda boleh pakai uh, Bila dah ada position anda buat OCO Ataupun anda pakai bracket je terus Bracket mode Okay CQG, ada apa-apa soalan sebelum saya move to GTS? GTS lagi mencabar kita kalau kita ni punya dengan demo dia tak apa-apa. Kalau order dengan bracket, SL dan TP boleh modify kat hot oh, tu tak? Maksud saya, boleh? Boleh. Macam saya buat tu ni. Ya, okay. Katakan eh. Ni ada position. Ni ada working soda. Ada TP dengan SL. So, sekarang ni katakan TP, SL ni saya nak naikkan sikit. Saya tarik je. Dia sikit-sikit boleh lah. Tapi kalau kata nak tarik. Aku nak tarik sampai 50 poin. Jenuh lah. Jenuh lah. Cara yang mudah sebenarnya. Kalau nak tarik 50 poin dekat sini lah. Dekat button. Pencil ni. Terus adjust kat sini lah. Berapa yang nak. Senang. Lepas tu modify. CQG ada mobile version. Ada apps. Apps dia lagi simple nak guna. Cuma yang penting apps dia pakai yang ni juga HOT ni dia ada function HOT ni juga so apa yang kita dah belajar hari ni akan sama je function dan cara guna dia dekat apps setkan bilangan lot semasa trading yang ni saya tak faham oh ok nak ubah lot eh. ok dekat sini je ni contoh sini ok ada orang lot kosong tau dia pun tanya Mungkin tersilap ke tertekan ke apa. Kenapa saya punya ni tak ada apa-apa ni. Grey je. Dia tak ada keluar warna merah ke, warna biru ke, warna hijau ke. Ha, so pastikan lot anda at least satu. Ha, baru dia keluarlah warna-warna ni. Okay, kalau anda terus nak skip, nak terus pergi sepuluh. Tekan ni sepuluh. Hmm. Nak pergi lima, tekan lima. Ataupun adjust eh, kat sini lah. Manually. Ha, okay. Naik turun dia. Ataupun kat sini lah. Ha. Macam tu je. Ha, dah kena TP. TP kena ni? Ha, TP lah. LMT. Okay. Hmm. Seronok juga sebenarnya keluar ni. Laju. Uh, cuma tu lah. Kadang-kadang margin dia boleh tahan juga lah. Sekarang pasal perang kan. Ha. Uh. tu Betul. Go flat, dia tutup semua position dalam working order. Cuma bila anda pakai go flat, pastikan tak ada rejection, tak ada sebelah kanan anda tak ada keluar warna merah, rejection bagi tahu ada something benda yang reject. Sebab kalau ada, check balik working order, check balik position. Selalunya working order tu dah tak ada, tapi position masih ada. Sebab margin anda ngam-ngam, tak tak cukup. Go flat ni kalau margin besar tak ada masalah. Tapi kalau margin ngam-ngam dia akan reject. Maknanya lepas tu anda kena tekan liquidate juga. Sebab tu always kena check. Kadang-kadang ada certain person bila ada rejection. Tu dia tak baca. Dia ignore je. Dia rasa macam okey. Dah. Dah tekan tu kira dah okay lah. Tak boleh. Anda kena check juga. Jangan bila dah tekan tu rasa macam okey je. Sebab Uh, rejection, reason keluar mesti ada reason, mesti ada sebab. Uh, macam tu. Liquidate tu dia tutup position dia, dia tak cancel kan working orders. Nak tukar time frame dekat sini. Kalau dekat chat ni, bawah ni, sebelah ni. Yang ada lima ni, uh, tukar dekat sini. Uh, kalau anda nak buat set lain-lain pun, uh, sebelah ni lah, tambah lagi tab apa anda nak. Tambah lagi, ha, uh. Tambah lagi boleh. Kalau nak side by side pun sebenarnya boleh je just. Buat macam ni. Nah, ini 15 minit, ini 5 minit, ni daily ni 60 minit. Nak lagi ni ah tiga Mungkin ni nak 15 minit. Tak ada masalah pun ni just je. Ya. Nah, kalau dia hilang macam ni kan. Alamak nak cari, nak cari, nak cari susah kan. Tekan di skill ni. Gambar ni. Di skill dia pergi balik. Ha. Sebab so ada orang dia bekerja, dia tinggal chat dia kan. Lepas tu dia, dia dah hilang. Katakanlah gap up ke apa ke semua, dia jadi macam ni tau. Dia dah pergi ke atas kan. Oh dia pun pergi kiri kanan, kiri kanan. Nak pula pakai time frame yang rendah kan. Tak ada. Ah, susah. Mana pergi chat saya dah hilang. Tekan reskill. Jangan risau. Tekan reskill ni dia bagi balik. Dia tunjuk balik. Sama juga yang ni eh. Kalau ada orang dah scroll, scroll, scroll jauh-jauh macam mana ni chat tak gerak kan. Tekan ni. Dia pergi balik ke tengah. Price chart CQG ni sekarang memang live untuk crude oil. CQG currency dalam USD yang ni first bila anda apa ni ya anda akan nampak USD lah tapi dekat preferences ni anda boleh tukar dekat gambar gear ni okey dia kat reporting ni ada tukar tukarlah dalam USD boleh dalam BTC boleh dalam XRP boleh dalam MYR pun dah tentu boleh So jadilah empat ratus ribu. Okay. Hmm, ada okay. Ada satu macam ni macam ni uh, apa nama grafik tau dia punya dia punya summary ni okey ada satu lagi kita ambil account summary saja dia tak grafik dia macam ni okey so kalau kata ini dia boleh totalkan dalam dalam ringgit lah okey yang ni anda boleh tambah sebenarnya kalau pergi kat sini pergi dekat ujung ni. Okey, apa-apa yang anda nak tambah kan, pergi cari button yang tiga titik macam ni. Manage dia punya row ni. So anda tengok apa lagi function yang anda nak tambah. Contohnya anda nak tambah margin. Ada benda yang tak function lah eh. Margin eh, okey. So anda nak tahu margin crew oil berapa untuk satu lot ataupun CPO ataupun margin day trade aku berapa ke dan sebagainya kan. Ah so cara paling mudah senang nak check kat sini je. Eh? Okey, masuk. Okey. Margin keluar. 49715 Maknanya dalam ringgit. crude oil punya margin dekat RM50,000 lah. Okay. Untuk satu lot. Kalau dua lot. Dia jadi double lah. Eh tak boleh. Boleh? Ah, boleh. Boleh. Betul lah. RM99,000. Ah, okay. Tapi kalau anda nak check. Janganlah. Masuk. Market price. Pakailah limit order. Tekan, cari harga yang bawah-bawah sikit kan. Tekan limit order. Pun boleh check juga. Okay, bila dah ada queue, okay dia keluar. Nampak margin keluar berapa. Okay, dah check berapa? Aku tahu. Okay, oil 50 k Cancel lah. Okay. Contohnya, soya. CLE. Nah, ini, ini tips lah sebab jarang saya bagi tahu sebelum ni cara mudah untuk anda nak check margin ni semua kadang-kadang kalau tak tahu kan okey limits saya pun selalu pakai cara begini. ni kadang-kadang nak check sebab nak tengok update kadang-kadang berubah susah ah uh, dia tahulah okey margin soya dalam 13000 RM nah tak tahu dalam USD dia tukar kat sini ya. Tukar reporting ni tadi boleh. Okay. Ini yes saya boleh. Tentu je. Ya, lupa tukar balik. Itu kalau nak check lah. Okay. So, ah, uh, sekejap. tengok ada. Okay. Better than Morgul. Betul, ya. Yeah. Better than Morgul. Terus tipe ni. Betul. Trader berani bangkit. Apa-apa pun biasakan dengan demo dulu. Kalau terus tergejah bukan tak boleh nanti panik ah. Ah takut ada tersilap ke apa ke kan. Sekali lagi tuan nak tambah majid tu. Nak, okay Okey, sekali lagi nak tambah majid tu, okey. Kita masukkan account summary yang ni. Ni. saya, saya padam dulu lah. Okay. Taip account, ambil account summary. Okay. Ni je info yang dia bagi. So, kita tambah dekat titik-titik ni. Pergi dekat manage row. Pergi dekat row, ambil margin. Total margin. <tuh> so, ada margin dekat bawah ni. Kalau rasa nak naikkan margin tu, margin ni, tarik ke atas. Ha. So dia pergi kat sini. So kalau ada Q. Margin keluar berapa. Mau. Okay. Dia bagi tahu. Kalau nak buat buy stop macam ni. Okay. ni kecilkan balik. Okay. Ni buy limit eh. Cancel buy stop buy stop kita guna kita buy di atas market price lah okey ni market price sekarang market price so atas katakanlah 1.08 ni, breakout dekat sini tadilah kita besar kan okey area nilah breakout oh kalau dia break ni oh ini naik banyak ni okey kita nak buy kat situ lah kat bawah ni tak nak lah nanti dia nak didong-didong dia -didong sideway so kita pun pilih 108 buy stop Stop GTC please. Okay, kalau match dia keluarlah order notification. Ataupun kalau rasa macam eh tak boleh ni kau lambat nak buat TP dengan SL lambat. Cancel. Buat bracket. Pilih yang dekat OCO ni. Pilih bracket mode. Highlightkan dia. Pergi dekat sini. Balik tekan. Dah ada bracket-bracket-bracket kan. Nah, pilih stop. Masukkan TP dengan SS sekali Katakanlah Okay tak apa TP nak 102 Stop loss 99 45 uh, Katakanlah 100 40 lah, 40 point. Okay set Okay so tengok dalam order Scroll bawah sekali Ada working Ada park Ada park Okay betul lah tu uh, Ni bracket lah Sebab ada tiga serangkai Okey, kalau kata kata tu tiba, tiba nak ubah. Ah nak ubah TP dengan SL tak boleh lagi lah, pasal dia tak match lagi tau. Tapi kalau nak ubah entry boleh. Uh, naik atas lah sikit. Uh, baru dia betul-betul breakout bagi dia ada volume. Modify. Okey. Yeah. Satu saja. Okey. Uh, kita <tuh> beralih kepada DTS Ayers. Ramai tak nak lah pakai GTS saya segagak. Sebab ada orang dia rasa mudah dengan GTS saya. Ada orang rasa mudah dengan CQG. So it's really depend dengan person. Kalau macam saya, honestly, saya suka CQG. Hmm, tapi saya tak rasa susah pun AI eh, GTS. Saya rasa fair lah. Untuk siapa yang rasa macam belajar, tahu, tak susah pun. Cuma bila kita nak tunjuk dekat demo ni dia ada ada cabaran sikit lah. Cabaran dia kejap lagi saya beritahu lah. Sekejap eh. Okay. So, so ni, ni dah settle. Okay. ASGT. Okay. Sebelum tu saya nak beritahu. Bila anda dah apply CQG. Eh CQG pula. Bila anda dah dapat. Dah buka account. Anda akan dapat satu WhatsApp daripada saya. Kan bagi tahu Cara-cara nak isi Register online dan sebagainya Untuk Application tu Anda dah isi semua ni Pastikan anda klik Dekat term and condition ni Baru anda boleh tekan Agree I agree ni Kalau tak Tak boleh tekan Dan kadang-kadang orang, orang kita ni malas Baca Padahal dekat bawah ni Dia beritahu Nota kecil I agree box ni Akan enable Kalau kita baca term and condition ni Dengan punya order ni Okay Baru kita able to klik Jangan right click pula Dia kena klik direct. Baru dia ada, boleh klik. I agree. Okay? So, uh, sebab setiap kali kadang-kadang saya dapat soalan yang sama. Itu uh, satu. Uh, yang kedua, kalau anda dah ready nak download platform, okay, bila untuk GTSA ni, uh, untuk CQG tak payah eh. CQG tak payah download apa-apa kalau untuk web just tekan login je dia terus bawa anda ke logon logon punya punya, punya apa nilah. Punya web ni kalau dia nak apply demo tekan demo je lah. Dia akan dia akan keluar cara uh, apa nama cara nak register demo lah. Dia tak boleh sebab saya memang dah login demo ni tadi. Alamak apalah. So, uh, senang je simple dia bagi isi nama, isi isi nama, isi email je Nanti dia akan hantar password semua dekat email. Okey. So, untuk GTS Ayers, anda tekan ni, kadang-kadang dia tak keluar download. Uh, macam ni dia keluar lah. Keep je lah. Tapi kalau tak keluar, right click, copy link address, lepas tu baru anda uh, paste kan. Baru dia keluar ni. Ha. Uh, lepas tu bila dia keluar ni, install je lah. Uh, okay. Kalau ada masalah install ke apa ke lagi ke tu tak ada masalah PM je saya nanti. Okey. Nah uh, dan sebelum tu uh, check boleh check saya punya YouTube channel banyak video-video yang lepas juga untuk siapa yang nak go through. Uh, ada juga berkenaan mobile ya, mobile ears saya tak cover ni sebab saya cerita pasal uh, PC punya je. Ada siapa yang nak video-video pendek yang memang khusus contohnya untuk OCO saja. Untuk bracket order saja pun boleh tengok. Boleh check. Uh, dan kalau Okay rasanya semua dah habis kat sini. Kita try masuk GTS demo lah. Okay GTS ni Dia demo dia tak macam CQG tau. Demo CQG ni dia live tau. Data dia semua. GTS punya demo ni dia UAT Environment Test. Maknanya kalau saya masuk demo ni, orang lain yang dekat Hong Kong ke siapa-siapa yang pakai GTS ni dia buat demo juga. Demo tu uh, apa nama price yang dia orang kiu tu je lah yang kita boleh buat demo. Bukannya live price. Okay, so dia agak complicated. Apa kita login dulu. Uh, kau nak mahu yang free 5 hari tu start hari ni atau start dari login uh, start daripada dia email tu lah sebab masa dia email tu dia dia, dia ada beritahu rasanya sampai seminggu expiry dia tu Okay ni demo uh, <coughs> saya kosongkan dulu dia tengok lah boleh kick in order ke tak kalau tak boleh kick in order memang kita kena gunakan imaginasi Okey, kosong. Kita kosongkan dulu. Uh, masukkan market data yang pertama sekali. Okey, kita besarkan. Kita susunlah, susun sikit. Uh, pastikan tak nak dia bergerak-gerak ataupun ada benda itu terselindung. Siap-siap kita right click, lockkan dia. Okey, so saya nak gerakkan tak boleh. So sama, juga CPO tak ada demo dia, dia tak boleh nak key in. So kita go through, kalau untuk CPO macam lah dia punya data. Pilih crude palm oil. Pilih futures. Kalau sekarang June. Kita pilih June lah. Dia eh, terus masuk macam tu je lah. Okay, kalau sekarang ni kita test dekat soya dengan crude oil sama ada boleh buat order ke tak. Soya yeah, masih pakai meh. Crude oil. masih pakai ni. Okay, ni. Kita hmm, tengok bit volume as apa semua pun tak ada. Macam susah je. Itulah kita gunakan imaginasi tanda -tanda. Okay, lepas tu kita masukkan market data. Eh, market data pula. Kita masukkan account info. Okay, account info kita susun kat bawah ni kelas sini. Okay. Right, klik. Kita lockkan dia. Lepas tu uh, kita masukkan uh, enter order. Enter order dia kita letak kat sini lah. Kita right click juga. Kita lockkan dia. Ini penting. Sebab kalau tak, nanti bila anda nak buka je order kan. Tekan je last kan. Dia punya Okay contoh saya tutup ni kan Kalau saya uh, Dia ada lah kat sini Tapi kadang-kadang saya -kadang tertekan ni Dia menyeruk, Dia jadi macam ni Nanti cakap saya tekan Saya tekan Tak keluar lah tuan Tak keluar Order pack tu tak keluar Yang mana kuning tu tak keluar Ah, uh, ha, saya tahu Biasanya dia Dia kat belakang ni Okay So sebab tu Kita buat Right click Kita lock Siap So that bila kita tekan, dia sentiasa ada kat situ. Okay. Kalau dah daftar old school, <laughs> eh, memang betul lah sebab CQG ni canggih. Uh, kalau ikutkan CQG ni, vendor sendiri sebenarnya lagi lama daripada CPO sendiri. Lebih dekat 40 tahun lah. AES ni baru ke, lah. Dan AES daripada Hong Kong kan CQG ni dia memang daripada US lah. Uh, kalau dah daftar AES boleh tukar ke CQG? Tak boleh. Nanti beritahu je. <coughs> Okay. So ini yang penting. Okay. First, macam mana lah kalau nak tengok chart? Eh, yes, sebenarnya ada chart di sini. Tapi chart dia pun biasa je. So anda boleh pilih next view. Next view ni kalau anda tak ada masalah dengan Java. Kalau anda ada masalah dengan Java, anda cuba pakai Java yang 32 bit dulu. Okay. Ah, ni chat dia lah. Uh, dia punya indicator semua and on dekat sini lah drawing tools pun dekat sini yang ni boleh explore lah yang bagian chart ni tak susah pun sebab biasanya trader untuk chart dia tahulah nak explore sendiri time frame dekat sini okay. drawing uh, nak add trend line Okay, buat trend line macam tu nak, nak buat apa uh, vertical online. dia tak macam dia tak macam apa ni lah. Dia tak macam si uh, trading view punya punya chat lah. Okay. Kalau ada ada masalah dengan Java pakai chat di ZSI. Okay. Jadi dua jenis chat lah sekarang citer. Okay. Okay. Uh, ni di ZSI. Ui. Asal demo dia macam cantik sikit. Chat. Sekarang. Kalau live macam biasa je. Uh, macam inilah lebih kurang. Di daily. One hour. Uh, bolehlah boleh lah. Boleh lah guna untuk ni live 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 chat juga. Kalau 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 GTS. GTS. Yang live lah. Okay. So, cara key in order, okay, dekat order pad ni, uh, saya saya tak sure boleh key in ke tak, tapi kita cubalah. Uh, okay, kalau nak buat market order, kita klik market order. Quantity 1, 1, price dia jadi kosong sebab memang tak ada, tak ada price kalau pakai market order. So, kita tekan buy. Tak boleh. Di set cakap limit tak cukup lagi. Okay. Padahal memang bid dengan ask apa semua pun tak ada. Okay, andai kata, I try some application, buka account, then dalam search sampai jadi jadi boleh tukar, boleh, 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 tukar, tak ada masalah. Saya suggest tu sebab tak nak dibebankan oleh CQG punya fees yang sekitar dua ringgit tu. Sebab eh, yes, kalau betul-betul study pun taklah susah mana. Cuma kadang-kadang bila dah tengok CQG tu orang memang akan suka CQG nya, tak ada masalah je. Kalau nak tukar boleh je, tak ada masalah. Uh, okay. So Uh, siapa yang nak tukar kepada CQG nanti Isnin PM saya. Uh, market order, okay, kita nak tekan buy. Kita kena imagine dah ada buy position dekat sini. Dah fill dekat sini yang net ni ada satu. sama juga kalau nak sell, kita sell balik je lah untuk dia tutup position. Kita kena imagine dah masuk sell, net dah jadi kosong balik. Okay, ini dia punya profit and loss semualah. Okay, sebab uh, yes, punya demo ni Dia ikut nasib lah Kalau tak ada orang yang buat demo juga Saya tak boleh buat order yang boleh match uh, Anda boleh tengok video saya yang lepas Ada satu ketika tu uh, Order dia memang boleh masuk Yang ni tak boleh Kalau nak dapat gambaran yang jelas Sekejap eh Sekejap eh, eh. Ada satu video tu yang mana yang saya rasa saya rasa yang ni sekejap dia, dia rasa dia boleh baca dia buka Kau, dia, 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 dia. Ah, ni. Betul lah. Ah, ni udah yang boleh match. So, stop. so, at least yang ni tak perlu di, tak perlu imagine. Ya ini ada boleh nampak order yang match dan kebetulan pada masa ini order yang kita buat tu memang boleh masuk je semua. Uh, so saya bagi link nanti boleh tengok juga boleh simpan link ni. Eh. Uh, untuk nak nak siapa yang tak nak berimajinasi boleh tengok yang ni juga nanti. Kadang-kadang uh, nak imajinasi nak imagine tu susah. Uh, so yang ni boleh match. Yang hari ni punya tak boleh match juga. So itu kalau market order. Kalau limit, macam mana kalau limit? Kalau limit uh, normal, condition normal, G type nak tukar GTC boleh tukar GTC. Nak tukar tu memang day day. Okey kena faham eh. Kalau day, maknanya order yang kita key in pagi sampai petang dia. Okey. Kalau kita GTC, dia akan carry for sampai malam. Okey, tapi kena ingat, sekarang market ada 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 market malam. Order yang kita key in malam walaupun day, dia akan carry forward ke hari esoknya walaupun dia bukan GTC. sebab apa sebab malam dengan esoknya dikira sehari ha dikira sehari jangan confuse ya so kena tahu malam dengan esoknya dikira sehari so kalau kita key in order malam day dia akan expire esoknya lepas pukul 6 ah ha, yang kalau kita key in siang tu dia akan expire pukul 6 juga sebab dia day order kalau kita play GTC, of course sampai bila-bila lah order tu akan carry forward. Dia akan continue queue sampai order tu match ataupun kita cancelkan sendiri. Dan siapa pakai GTC, jangan lupa lah dia ada order GTC tu. Kadang-kadang, bila dah lama sangat kita queue, tak match, kita pun dah lupa. Bila dia match pun, kita pun dah tak tengok dah. Itu pun kena jaga-jaga. Okay, so untuk... Uh, limit ini limit ah ni limit biasa saja saya nak imagine price pun tak boleh ambil daripada ni je lah last previous ni 69 90 katakanlah so kita Q buy mesti tak boleh punya kan eh? jangan keluar macam ni je so katakanlah order dah masuk order dah masuk kita kena imagine uh, Cara kita nak buy ataupun sell limit macam itu je. Cara nak buat stop loss, kita kena tick stop trigger ni. Okay. Bila kita tick stop trigger ni, kita kita andaikan sekarang kita dah ada buy position eh, net dekat sini ada satu. Bila kita dah key in, bila kita dah imagine kita ada position, kita nak buat stop loss, stop loss dekat sini. Dia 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 bukan stop saja, dia adalah stop limit. So, katakanlah stop loss kita nak buat 6950. Okey. 6950 dekat sini adalah range dia. So kita kena buat 6950 juga. Tetapi bila tak ada range dia sama kalau price terlalu laju dia boleh tak kena. So kita kena buat jarak dia kena buat jarak dia kena buat jarak, kena buat jarak so Uh, buatlah 40 tick ke. Okey. Maknanya kalau kena stop loss tu daripada price 6950 sehingga 6940. So kita pun sell. Apa? Dia ada dua dia ada dua range ya. Eh? So kita klik sell, dia akan queue dekat sini. Kalau price tu trigger turun, buat kena lah stop loss tu dan tak ada position. Okey, kalau nak buat TP macam ni TP tak perlu letak ni. Sama juga. TP sell dekat harga tinggi. Katakanlah nak sell dekat 70.50. Sell je. Dia jadi TP. Ha, tapi ini bukan OCO. Ini kalau salah satu kena, salah satu kita kena cancelkan manually. Kalau nak buat OCO, okey. Sekarang kita kena imagine lagi. Kita ada satu buy position. OCO kita tukar normal condition kepada OCO. Okey. Tadi kita ada buy position. Kita kena masuk sell. Jadi kita masuk sell, Uh, sebab of kenapa sell sebab bila buy kita nak tutup kita kena sell dia mesti berlawanan eh so stop loss dia kena buat kat sini katakanlah tadi masuk dekat harga 6994 juga so stop loss 9950 dekat sini adalah toler dia toler ni adalah tolerance so kita naikkan 10 ataupun 15 point ke So kita naik kita pergi 15. So maknanya jarak stop loss akan kena akan tiga antara 6950 sehingga 6935. Okey, kalau price tak laju dia akan kena stop loss akan kena dekat sini. Tapi kalau price laju ataupun ada gap dia boleh kena dalam range ni lah 6950 sehingga 6935. Dia tak boleh keluar lebih daripada tu. Okey. Itu kalau Uh, sebelah sini. Sebelah sini adalah stop dia. Dan sebelah sini adalah TP dia. Okay. TP tadi kalau nak buat 70.5. Uh, ah, dah. Sell lah. Maknanya dia ada TP dengan ada SL. SL yang ada range lah. So, kalau kena TP, SL dia akan automatically cancel. Kalau kena TP, eh, kalau kena SL, TP dia akan automatically cancel. Sama juga. Macam OCO yang dekat CQG tadi. Okay. So kelemahan dia OCO ni dia tak ada GTC. Dia day saja dia. Contoh kalau anda ada position lagi anda carry forward overnight. Malam anda kena key in balik OCO yang baru. Anda tak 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 boleh rasa macam oh tak apa aku dah key in dah TP dengan SL. Kena tahu sebab yang OCO tak ada GTC. Sama juga dengan bracket dia. Tapi bracket dia tak panggil bracket. Dia panggil pool bear. Okay. Untuk OCO ni kita buat kalau kita dah ada position buy atau sell lah. Okay. Kalau bull bear ni dia macam bracket. Bracket order yang dekat CQG tadi. Dia ada entry, TP dengan XL. So dia simple. Kita nak masuk harga kat mana. Cuma dia tak boleh masuk pakai stop order. Entry dia hanya limit order sahaja. Limit order dengan market order. So katakanlah price 6994. Kita nak masuk buy dekat 6, 9, lima uh, kosong kita kan. Okay. Nasional lima kosong. Uh, lepas tu TP dengan SL dia, dia based on uh, tick. Dia, dia bukan based on uh, price. Dia bukan based on price yang kita kena in Dia confuse sikit lah. Itu yang pelik dia. Ni, dia buat benda yang confuse sepatutnya dia sama kan uh, tapi dia buat orang lose so so kalau kata kita nak tipi profit 90 point uh, 90 point lah okey untuk soya satu point dia bersama dengan 0.01 sama juga dengan crude oil So kalau CPO dia tak macam tu Dia CPO dia tak ada titik perpuluhan Dia macam harga RM4,000 ke RM4,001 Dia kira satu tick Ah, uh, Dia kira satu tick tu RM25 lah ha, uh, okay. So Uh, profit katakanlah 90 point. Stock loss pula a uh, katakanlah 30 point. Okey, toler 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 kita kita buat 10 lah. Ay. Okay. So, maksudnya bila kita pakai bubble ni, order ni, kita nak masuk buy dekat 9950, profit kita 90 point. 90 poin maksudnya 69.5 tambah 0.9 maknanya TP kita adalah 70.4. Ah uh, loss kita 30 poin, 30 poin maksudnya 69.5 tolak 0.3 adalah 69.2 sehingga tolak 0.10 sehingga 69.1. Maknanya stock loss range dia itulah. Tu loss 30 poin dengan tolerance dari tu. So kita pun tekan buy. Okey, bila buy dia nampak keluar kat sini price yang kita nak. Quantity, validity today sama juga dia tak ada GTC. Ah uh, bull, bull sebab buy. Kalau bear dia sell. Dia punya condition dia tu. Profit 90 poin, loss 30 poin. Uh, tolerance 10 point. Maknanya antara 30 ke 40 lah. Tekan. Uh, so imagine order tu masuk lah. Macam tu je lah. Sebab order tak boleh masuk. So kita kena imagine macam gitulah. Uh, saya tak memang tak boleh buat apa sebab saya dah cakap juga dekat di demo dia memang macam tu ikut nasib ada hari yang boleh buat ada hari yang tak boleh buat apa-apa macam hari ni tak ada orang agaknya buat demo langsung Langsung tak ada beat dengan us So kita nak matchkan harga tak boleh Macam yang link saya bagi tu Hari tu cantik Ramai pula yang buat demo So semua order banyak yang menjadi Maksudnya demo tu ayah ni Dia punya market dengan orang-orang lain yang tengah demo sahaja Ya betul Demo market dia tak bercampur dengan live trade Ya betul dia bukan live uh, Dia sepatutnya buat live dia tak boleh buat macam ni. Dia dia buat macam untuk kita kita nak test ni adalah untuk bukan untuk klien tau, untuk developer. Ah, uh, So seolah-olahnya so olah macam dia orang bagi demo developer dekat kita. Ah, uh, tapi itu je yang ada untuk kalau nak test juga nak faham kan. Ah, kan. uh, dia macam CQG demo dia tadi perfect. Memang dia memang khas untuk klien. Sebab tu dia siap bagi fun yang mana kita boleh trade dengan untuk live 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 market. Okey, itulah eh yes GTS. Saya nak cerita banyak pun tak boleh. Uh, sebab kita tak boleh nak tunjuk real punya things. Uh, cuma macam mana kita nak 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 tahu yang belah bawah ni adalah order history yang dah match Uh, yang net ni kita kena jaga. Kalau kosong, okey lah tak ada position. Kalau ada satu, maknanya ada satu buy position. Kalau ada negatif dua, maknanya ada sell dua position. Lepas tu dekat position ni, kita boleh pakai untuk close position juga kalau ada position. Cuma bila anda pakai close position, pastikan anda tekan market order. Kalau anda tak tekan market order, anda akan mengalami masalah yang berulang kali bila anda dah tutup position ada kemungkinan nanti terbuka pula position yang baru. Sebab apa? Sebab close position ni dia keluar price tau. Dia keluar price. Sepatutnya close position ni dia terus market order. Sistem dia. Saya tak faham yes, kenapa dia buat macam tu. Sepatutnya bila close position dia terus pakai market order. Tapi tak. Dia keluar price. Price tu pula bila kita tekan OK adalah last done price. Pada masa tu. Tapi bila masa kita nak tekan ok itu price dah berubah. Dia akan jadi Q. Dia bukan tutup position. Dia jadi Q kat sini. Dan orang tak tengok dekat order ni. Dekat atas ni. Working order ni. Dekat position dia tengok kat sini. Net ni masih ada lagi position. Dia pun tekan lagi close position. Dia jadi Q ataupun dia terus match. Yang satu lagi ni pun match. Tiba-tiba daripada buy bertukar jadi sell. Client akan confused. Kenapa saya tutup? Tapi dia buka balik position baru so kalau saya saya jarang beritahu orang tapi kalau nak pakai juga yang close position yang dekat sini pastikan tekan market order dia akan keluar order pad tekan market order so dia akan terus tutup so baru dah tak ada order yang berulang tu yang part penting dia lah dan lagi satu juga check balik position yang dekat sini dengan working order working order ni dalam orders eh dalam orders. Jangan anda punya tab ni dekat position ke dekat sini ke, itu salah. Ha, sebab working order anda boleh nampak dekat dalam order punya tab ni. ni. Ha, history dia kat bawah. Maknanya order yang dah match, yang dah fill. Okey, cara nak key in cepat order ni, jangan uh, kalau quote ni tak perlu nak type satu-satu. Sebab anda tengok eh, ni last last price eh, last kalau ada price ada price lah. Tapi tengok dia terus keluar grup palm oil. Saya double click je. Dia terus keluar. Saya double click, dia terus keluar Code. So kita terus adjust price dengan quantity je lah. Ha. So kalau anda tak buat macam tu, letih lah. Kalau kita kena tukar kontrak ke apa semua, nak kena type code lagi apa semua, susah. So, klik dekat last price ni saja. Okay. Boleh semua? Are Ada apa-apa soalan tak pasal ACTS? Saya tengok ada tak benda terlepas pandang. Sunan, MCO, okay, semua dah. Jadikan rutin lah. Yang penting jadikan rutin check order, working orders dengan position. siapa yang betul-betul nak pakai HTTPS saya sarankan tengok tengok yang link video yang saya bagi satu lagi ni dekat dalam chat ni. Uh, tengok skip ke bahagian HTTPS bahagian belakang dia. Uh, yang ni ada order yang match. So bila saya tekan ada order match so you boleh imagine lah macam mana cara yang betul dia berfungsi. Ah, uh, yang ni tak ada. Yang ni tak boleh nak matchkan order hari ni tak maaf. Sebab tak ada pendemo lain yang buat Q order hari ni bid dengan as pun tak ada price pun tak ada apa nak jadi ada apa-apa soalan tak tak kisahlah CQG ke AES ke boleh tanya Okey, kalau GTS AES video ada, simple je. Ramai ramai kalau pakai AES dia orang suka pakai mobile. Sebab saya pun tak tahu kenapa, mungkin bagi dia orang mudah. Uh, ada tapi pendek je mobile dia 10 10 10 minit je. Agak simple. Saya bagi link dia. Uh, untuk CQG tak ada mobile. Memang saya tak pernah buat CQG punya mobile video. Tetapi CQG punya mobile agak simple. Sebab dia dah ada set siap. Dia dah ada set siap ni. Ah uh, position, order, order working semua tu dia dah ada tap tap dia set siap. Cuma yang perlu masuk dekat new list quotes, lepas tu dekat quotes tu kita tekan untuk bagi dia keluar HOT ni. Leader ni. Once you dah nampak ladder ni dah senanglah sebab cara key in dia semua sama. Dia tak ada beza walaupun dia uh, mobile. Kalau macam GTS dia ada beza sikit sebab dekat mobile dia tak ada OCO dia tak ada bull bear dia normal order je so siapa pakai mobile kena pastikan dia jangan lupa working orders cancel kan kalau kena TP SL cancel kan kalau kena SL TP cancel kan sebab tu juga ramai yang pakai GTS mobile ni dia tak buat TP pun dia buat SL je ha, so kalau kena SL kena SL lah kalau nak nak, nak tutup manually je Ah uh, baru dia cancelkan working order baru dia tutup paket. Cara cara dia memang selalu pakailah. Yang kita kita nampak ada lagi satu bahagian dekat bahagian setting CQG ni. Saya bagi tip sikit kalau anda buka. ini kalau nak tukar team sebab semua, ni pemandailah godek-godek sendiri. Okey, bahagian ni dekat bahagian trading and symbol setting ni. Anda klik. Lepas tu anda klik default setting for all symbol ni. Anda klik. Lepas tu anda pergi ke bah... Eh, kenapa lain nak ni? Sekejap. Oh, simbol. Oh, uh, uh, just, uh, just, uh Eh, jaya bukan. Sekejap. mana eh? Sekejap saya ingat balik. Okey, dekat sini, sorry. Okey, bahagian setting ni, dekat bahagian gear ni, anda pergi dekat bahagian reporting ni. Okey, dekat bahagian position OTE profit and loss ni, anda klik. Okey, dekat uh, OTE calculation ni, open trade equity calculation ni, default for all account ni, best bid dengan ask ni dah tukar kepada last rate. Okay, sebab apa saya suruh buat macam tu? Sebab ada orang suka tanya. Uh, especially bila market tengah close lah. Market tengah buka, dia tak tak nampak sangat, dia tak perasan sangat sebab market bergerak dengan laju. Uh, bila market close, uh, kalau profit and loss kita based on best bid atau ask, dia bila market close, dia QQ ni tak ada. So dia ada, dia jauh, jadi jarak-jarak eh jauh. So bid dengan ask tiba-tiba akan menampakkan profit and loss dia berbeza dengan harga close yang sepatutnya. So dia cakap, kenapa nampak makin sikit? Ataupun kenapa banyak pula profit ni kan? Uh, so because dia punya calculation tu based on best bid dengan ask, bukan based on last done ataupun closing. So tukar je kepada last trade. So bila anda dah tukar kepada last trade, Dah tak ada masalah sebab dia akan based on last trade ni price yang ni. Yang kalau biru-biru ni. Ha, walaupun sebenarnya biru dengan merah ni yang last trade ni pun sebenarnya adalah salah satunya Bit salah satunya as juga. Ha, sebab kat sini bid dengan as dia kan. Ha, tapi tak apa tu abaikan lah kalau, tak, kalau tak, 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 tak clear sebab dia kalau orang dah trade dia baru, -baru akan nampak lah. Beza dia tu. Ada tak apa-apa soalan lagi? Soalan-soalan akhir. Lagi 5 minit lah. Pukul sebelas kita boleh berhenti. BMD ni Bursa Malaysia Derivative. So dekat sini kalau dalam areas yang live Baru anda tambah, uh, untuk untuk anda tambah kontrak kat sini. Yang bagusnya AUGTS ni, dia dah ada siap-siap kod. Dia tambah kat sini kan. Uh, so, maknanya dekat sini anda hanya pilih bulan yang begini lah. Kalau bulan 6 dan begini, bulan 6 lah. Just click pada FCPO M2. Kalau macam dekat CQG, anda kena tahu kod bulan Julai, dan semua dan sebagainya lah. Tapi yang tu tak apalah. Yang tu saya biasanya akan remind, akan beritahu. Standard kod tu CQG kena modal full margin. Okey. Full margin sekarang 11000. Okey. Uh, dan intraday sekarang adalah 70%. Ah uh, maknanya 7700 lah based on 11000 tadi. Tetapi start Monday ni untuk siapa yang dapat ataupun uh, qualify untuk intraday margin yang half. RSB dah buka balik. Maknanya start mandi ni intraday margin 5500 balik. Sama semua semua platform, tak ada tak ada beza. Yang membezakan adalah kita punya intraday margin approve berapa. Ada orang tak dapat langsung. Contoh student ataupun housewife. Some certain housewife dia dapat. Uh, uh, because of dia punya husband. Uh, punya salary. Yang support dia. Uh, kalau student memang tak dapat langsung sebab dia adalah student, dia tak ada income lagi. Okay, dia trade pun based on supporting daripada parent dia. So kita tak nak bagi risiko yang tinggi kepada dia orang, so memang dia kena pakai full margin. Untuk certain-certain orang yang memang uh, income okay, tapi uh, in the middle lah. Maknanya dia mungkin dapat 50% margin, dia mungkin dapat 75% margin. Depends dengan Uh, HQ punya approval uh, Dia ada Dia orang akan tengok Net worth Dengan annual income Yang kita declare dalam Form Masa buka account uh, Tapi most of the people Yang income Annual income Lebih daripada 30k setahun Yang memang bekerja Ada payslip Apa semua Net worth pun Lebih daripada 50k setahun, uh, Lebih daripada 50k Akan qualify lah For the 50% margin tu no. Uh, memang dia ada. Cuma untuk akaun yang baru buka. Okay. Akaun yang baru buka. Yang macam kita baru WhatsApp dia hari ni. Dia kena tunggu sekejap dalam seminggu. Baru kita tahu uh, day trade dia approve ke tak. Sebab lepas akaun buka dalam seminggu baru kita baru HQ akan akan apa ada result lah yang bagi tahu maknanya oh, account ni approve 50%, account ni 70% eh, account 75%. Dia ada 50, 75 dengan full margin. So kalau macam student dia memang macam sekarang macam saya announce hari Isnin ada 50% dah dah activate balik. Dia still tak boleh dia kena pakai full margin juga. Uh, sebab account dia secara asasnya memang tak boleh. Tapi uh, tetapi kalau macam orang yang sebelum ni ada half margin tapi macam sebelum ni kan margin half uh, sampai 70% je. So, dia still akan jadi 70%. Sebab dia ikut keadaan market yang luar biasa. Volatility dia kan. Tapi sekarang dah back to normal. Harisnya ni dah back to normal. Then, ikut balik. Uh, kita punya margin yang asal lah. Siapa yang approve 50%, dapat 50%. Siapa yang 75%, dapat 75%. Siapa yang full margin, memang kena full margin lah. Tetapi kena ingat. Upon market volatility yang sangat laju. Yang sangat laju uh, stop loss kena jaga sebab kadang-kadang bila time dia nampak tenang nampak sideway tiba-tiba laju dia tak letak stop loss 500 900 point dia boleh bergerak macam itu je uh, nak nak pula tinggal tanpa stop loss pergi buat kerja lain balik-balik tengok account boleh wipe boleh kena wipe so be very extra careful lah dengan keadaan market sekarang uh, so itu satu. Uh, loss. Yang kedua, uh, margin kena jaga. Kalau sebelum pukul 6, kena tutup. Kalau kata intraday margin lah. Maknanya memang kita tahu kita tak cukup RM11,000 untuk OV satu lot. Untuk overnight satu lot. Jangan jangan bawa lah. Sebab nanti ada akan abuse day trade punya facilities. Nanti day trade kena tarik. Nak pakai day trade lagi dah tak boleh. Kena pakai full margin saja. Ha, uh, lepas tu malam pun kita ada night desk yang jaga. So kalau margin critical, uh, night desk boleh buat for selling. Uh, so pasal margin jangan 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 ambil mudah lah. Kalau tak sure, tanya. Uh, so kita pun masa margin critical, kita akan alert klien. Uh, so kalau boleh, bagi feedback. Kalau tak bagi feedback tu memang susah. Kalau bagi feedback, kita boleh negotiate boleh mungkin saya nak top up tuan tapi tunggu sekejap ke apa kena sebagainya saya check dulu saya tengok balik ke tak ada masalah kita faham sebab adanya two way communication dekat situ tapi ada orang dia cuba elak saya call dia tak angkat lepas tu WhatsApp dia cuba ignore tak tengok apa semua macam ini kalau sampai margin critical below 30% saya tak dapat feedback saya dah WhatsApp saya dah bagi tahu semua kita tengok tak ada solos kita kena tak solos dekat 30% ni level Uh, so kebanyakannya bila kita cakap nak buat macam tu, baru nak reply lah. Uh, so bukan kebanyakannya lah sum lah sikit segelintir kecil saja. So jangan takut. Just bagi tahu. Just uh, pentingnya ada communication itu je. Kita nak aware sebab kita kadang-kadang tak nak takut You tak aware dengan position tu. Mungkin tersilap order ke apa ke banyak-banyak banyak benda boleh berlaku kan. So kalau aware then tak apa. Dan kalau standby Kalau tengok monitor dia mungkin tak apa Jangan Biarkan macam gitu je Tapi tak aware Itu yang kita takut uh, Okay uh, Cik Nasruddin tanya Kalau yang sudah retired okay. Kalau retired uh, Dia tak ada masalah Dia, dia akan Tengok based on network tadi Saya akan cakap Network okay Walaupun dah retired mesti Masih lagi boleh dapat 50% margin Cuma kalau yang mana baru-baru ni Kalau kata uh, Untuk permulaan saya suggest uh, Start lah dengan satu lot dulu Anda rasa dah okey sikit Baru tambah lot semua kan uh, Kalau betul-betul kalau dah mahir Paper trade dah lama semua pun Mungkin satu dua lot dulu kan Uh, kalau margin dah makin bertambah, makin besar, makin okey, nanti then baru uh, barulah trade lebih lot. Uh, jangan ikut sebab senior tu ada yang memang trade 10 lot, 12 lot. Dia orang dah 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 faham margin dia orang pun dah besar. Boleh boleh. Nanti saya tinggal nombor telefon ya. So, so. Uh, nanti kalau saya reply lambat sikit uh, minta maaf lah kalau kalau apa nama sebab esok Sabtu nak pergi pemulih doktor betul nak balik kampung jap uh, kalau hari Senin tu insyaallah terus akan reply lah Okey, uh, dah pukul 11. Saya rasa kalau ada apa-apa soalan lagi nanti boleh tanya dalam grup WR juga. Boleh PM saya dekat Telegram juga. Boleh apa-apa uh, boleh PM lah. Boleh tanya juga uh, kat saya. Nombor telefon saya dah bagi. Uh, nanti kalau saya dah siap recording. Eh saya dah siap recording. Tak. Saya dah siap convert file dan siap upload. Saya bagi link kepada Afi. Supaya dia share kat dalam WR. Saya bagi dia punya link lah. Okay. Uh, terima kasih kepada semua Partisipan yang dapat hadir pada malam ni Dan uh, Mana yang kurang daripada saya tu Saya minta maaf uh, Mana yang faham Alhamdulillah, mana yang tak faham Masih lagi boleh-boleh mungkin nanti boleh Boleh try demo, boleh tanya saya Apa yang kurang Apa yang masih lagi tak faham uh, Dan sempena uh, Kita masuk uh, Nak masuk Ramadhan ni saya ucapkan selamat menjalani ibadah puasa. Semoga ibadah puasa kita lebih baik daripada tahun yang sebelumnya. Dan selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.